mak tu nak sangat aku jadi anak dara tua kan. Ha, kan dah jadi, padan muka dia kena hadap muka aku sampai bila-bila. Kau mesti happy kan sekarang, Ria? Kau pun dah suka dia. Kau tak sabarlah nak keluar daripada rumah ni kan? Ya Allah, happy berbendanya kita ni kat Long membesar sama-sama tau. Lagi rasa sedih adalah nak berpisah dengan adik-adik. Eleh, mulut kau je cakap macam tu, hati kau cakap lain. Kau happy sangat kan? Tak payah jumpa mak lagi kan? Aku tahu. Ish, Kak Long ni. Itulah, Ria ni sayang mak tau. Dia selalu doakan keluarga kita ni bahagia. Minumlah. Jemput minum. Mana hati Encik Burhan jemputlah minum. Terima kasih. So susah dia buat minum. Saya datang ni wakil daripada keluarga. Kami ada perkara di sampaikan. Saya dah tahu. Kita ni kan ikut adat. Ha, jadi kita ikutlah pihak lelaki nak kata orang tentukan tarikh. Kami yang perempuan ni ikut je lah kan. Tujuan kami datang ni nak sampaikan pesanan daripada keluarga pihak lelaki. Diorang nak... Ai, saya dah tahu. Mesti kata orang ni nak percepatkan tarikh kan. Elok benar lah tu. Benda yang baik ni, eloklah kita percepatkan. Ha, yang buruk-buruk tu jangan dicepatkan. Dah, bagilah diorang cakap habis dulu. Cepat sangat awak ni menyampuk. Atau kalau dah datang sini ni, nak bincang apa lagi kalau tak bincang pasal kahwin? Kami datang ni bukan nak bincang pasal tarikh kahwin, tapi... Ai, kalau tak bincang tarikh kahwin, bincang apa pula? Haris, nak putuskan pertunangan dengan Riana.